Dan sementara itu di Johor Bahru, polis menahan dua beradik selepas disyaki memukul dan menikam bapa tiri mereka dalam kejadian di sebuah rumah di Taman Selesa Jaya pada Isnin malam. Ketua Polis Daerah Nusa Jaya, Superintenden Nur Hashim Mohamad memaklumkan mangsa bekerja sebagai jurukimpal berusia lewat 30-an itu parah dan kini dirawat di Hospital Sultanah Aminah HSA. Menurut Nur Hisham, polis bergegas ke lokasi kejadian sejurus menerima laporan isteri mangsa dan menahan kedua-dua suspek berusia 30 dan 32 tahun itu. Mangsa ni orang Sarawak. Dan lepas tu kita tangkap kedua-dua. Kedua-dua ni ada hubungan sebagai anak tiri. Anak tiri kepada mangsa. Dan kita dapat rampas pisau dia dan juga besi yang tu. Dan kita tengoklah kes ni. Kes ni dicacat di bawah seksyen 324. 324 iaitu menggunakan mendatangkan cedera dengan menggunakan senjata membahaya. Siasatan lanjut sedang dijalankan bagi mengenal pasti sama ada suspek berada di bawah pengaruh alkohol atau sebaliknya. Sementara itu, dalam kes berasingan, polis menahan dua lelaki yang disyaki terbabit dengan sekurang-kurangnya 5 kes samun dan pecah rumah di sekitar Nusa Jaya dan Johor Bahru Utara. Kedua-dua suspek ditahan selepas pemeriksaan ke atas sebuah kereta Proton Iswara di Jalan 5 Kedai, Gelang Patah, Johor kira-kira pukul 12.10 pagi 31 Oktober lalu. Polis turut merampas pelbagai barangan yang dipercayai digunakan untuk kegiatan samun serta hasil rompakan. Kedua-dua suspek berusia 23 dan 24 tahun itu dipercayai giat melakukan aktiviti samun sejak 3 bulan lalu. Kes disiasat mengikut Seksyen 395/397 Kanun Keseksaan.